sorong tingai no cik. Nang sorong tingai no. Nang sorong tingai no. Sorong. Ana ni ada tak guna. Ani gigi mong roi. Pajan trip ka tingai no cik. Berapa kiban punya rumah asa atau punya rumah apa lain? Rumah lain, rumah asa lain. Ini kan dia kabru. Berapa? Hana, berapa hana? Wah, pun nak cari berikan dari video hana ni. Dari pihak pemerintah atau apa lagi? Hana, takutan itu juga, takutan. Tapi kita nak cari bagi. ได้ตัวนั้นก็นานอาจจะมีจากโซจุมีจากไหนได้ไปแรกได้ก็ได้ตามไปก็ได้บ้างว่าบ้านวันอาเจียก็ได้บ้างโยชิยามากุนิโนโซจิที่ไหนวะฮะโดนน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 
Ya rok. Kan nang. Rok ngobat kita. Kan rok nang nang rok dua. Rok dua. Rok kan lamin yang kerja dua. Matang nujak jak matang eh cik. Ya, ya cik akan. Tapi baju kerjanya. Urang kerja tu urang. Urang hanan tol. Aku jauh lo hanan tu. Kayu tu ikutkan saja dan nama tu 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 anak tu. Ada di sini dengan di mana mudah ini. Jadi tempat bapa dan jauh pengen tiga tiga. Nah, mana pengen apa jauh nak elunca lah. Lupa banyak jauh pengen bang lupa banyak. Kau tak percaya? Apa nih?